Hai, bersama saya lagi Zik Rohaizat dalam My Sukan News untuk minggu ini. Kita mulakan dengan atlet lompat tinggi negara Nauraj Singh Randhawa catat kejayaan berganda dalam masa 2 minggu selepas dia kali ini berjaya menjuarai kejohanan olahraga Kelantan Haji di Republik Czech minggu lalu. Pemegang rekod lompat tinggi kebangsaan ini melakukan catatan 2.22 meter sekaligus memecah rekod kejohanan, namun ianya masih jauh daripada kelayakan Olimpik iaitu 2.33 meter. Kita beralih ke kejohanan badminton antarabangsa Sepanyol 2021. Kem Malaysia menjuarai 3 acara iaitu perseorangan wanita menerusi SK Sona, beregu campuran Ti Kai Wun Teo Mei Xing dan beregu lelaki Man Wei Chong Ti Kai Wun selepas menewaskan lawan masing-masing di final. Sementara itu, bagi kejohanan olahraga Kosanov Memorial di Almaty, Kazakhstan, atlet lompat tinggi negara Li Hapwe muncul juara dengan catatan ketinggian 2.10 meter, sementara Jonathan Nyepa meraih pingat perak dalam acara 200 meter lelaki dan 100 meter lelaki bersama Muhammad Ilham Suhaimi yang meraih gangsa dalam acara 200 meter. Kejayaan itu turut diulangi oleh Connie Chu Kaini dengan merangkul emas bagi acara lempar cakra wanita dan Rezam Shah Wan Sofian menamatkan acara 110 meter lari berpagar lelaki dengan meraih gangsa. Dan yang terakhir, kejohanan para powerlifting Piala Dunia edisi ke-11 di Dubai Emiriah Arab Bersatu UAE. Sejarah baru dicipta oleh Boni Bunyau Gastin, atlet para negara yang memecah rekod dunia bagi kategori lelaki 72 kg dengan angkatan 230 kg semalam. Ini merupakan kejayaan kedua Boni selepas turut menjuarai kejohanan sama di Bangkok pada Mei lalu. Jadi sekian saja My Sukan News untuk minggu ini. Kepada anda yang sedang menonton, jangan lupa untuk follow, like dan subscribe page kami My Sukan TV di laman Twitter, Facebook, Instagram dan YouTube. Saya Zikro Haizat, kita jumpa lagi minggu depan.